Ini dia CAYA ARC250HB. Set ini mempunyai sepasang pemegang rod dengan pemegang bumi. Dan last sekali sebuah CAYA ARC250HB. CAYA ARC250HB boleh guna rod 6013 dengan 7018. Jom kita test. Sekarang saya akan welding gunakan rod 6013. Rod 7018. Ia boleh guna saiz rod 240 sampai saiz rod 440. Sesuai untuk kawan-kawan buat kerja heavy duty. Dapatkannya dengan segera.